not sure if you know this. Talaha bin Abdul Karim. Saya. Aku nikah dan aku kahwinkan dikau dengan pinangan engkau Nurul Izana binti Abdul Halim yang berwakilkan bapaknya kepadaku dengan mas kawin sebanyak RM5,000 tunai. Aku terima nikahnya Nurul Izana binti Abdul Halim dengan mas kawinnya RM5,000 tunai. So as long as I live, I love you. We'll have it all to you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go. Selamat pengantin baru kepada Lieutenant Talaha dan isteri. Semoga perkahwinan ini dirahmati Allah, mendapat anak yang soleha, dan semoga perkahwinan ini berkekalan hingga ke akhir hayat. Amin. Selamat pengantin baru kepada Lieutenant Talaha dan isteri. Semoga berkekalan ke akhir hayat hingga ke anak cucu lah. Til jannah tuan. Mondok tuan. Ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada sahabat kami, Lieutenant Talaha. Cepat-cepat buat anak. Semoga tuan jadi seorang suami yang soleh. Soleh tadi. Terima kasih. Kami ingin mengucapkan selamat pengantin baru. Abdul Karim bin Hamid, bapa kepada Talha dan Wan Bidah binti Wan Yusuf, ibu kepada pasangan pengantin Talha. Kami berterima kasih kepada pihak ibu bapa pengantin perempuan. Sambutan kepada kami yang begitu meriah sekali, yang mungkin tak dapat kami nak balas lagi. Selamat pengantin baru kepada Talha dan pasangan dia, semoga berbahagia sehingga sepanjang hayat.